belum tua. Wow, kena je sampai. Ih, ya, banyak ni cermin. Wow. Wih, cantiklah juga. Boleh lah cermin di berasap. So, sekarang kita dah sampai dekat Eagle dia. Cermin. So kita nak pergi mandi sekarang. Okay. So ni dapur, ada fridge kat dalam ni. Okay. Ni tak ada apa lah guys. Ada pisau, ada tempat masak. So in case kalau korang lapar. Apa pula ni? Oh ni. Ada cawan semua. Dan cermin. Baik gila cermin. Can this one toilet. Tapi sayang, tengok ada bathtub. Kita ada bathtub. Ada toilet. And then, ni bilik satu, ni bilik dua. Bilik ni ada toilet. Bilik ni tak ada. Okay, lepas tu ada TV. Okay, guys. And then, ni adalah panorama untuk kami malam ni. Tu ada benar PNB. KLCC, I'm sorry. We tak dapat tengok. Ni dia kerusi, and then ada spare kipas in case kalau aircon ni rosak. Okay, so far aircon okay. Okay guys, so malam ni kita orang ada lepas mandi kita orang nak pergi makan, tapi tak tahu lagi kat mana. Okay, okay bye. Malamnya ni tadi buka penuh juga, so kita orang nak pergi mandi mana? Takkan kita orang nak pergi mandi situ? Boleh je nak mandi situ? Boleh ke mandi situ weh? Tak ada gaya lah. Tak mandi yang ada view kat LCC. Mana ni guys? Kita biar macam ni je ke? Ke kita memang tunggu sampai pukul 7? Sebab dah lah bagi masa 1 jam je. Lagi? 40 minit je kita tunggu lift. Nampaknya kita main silu kaki je lah 10 minit. Tunggu lift je dah 30 minit. Okay guys, kita orang silu kaki je ambil gambar. Tadi pun bay tu tak bagi sebab dia nak habis lah masa lah tu kan. Boleh lah silu kaki je ambil gambar. Hai, sekarang kita dah jumpa Adiba dengan Maizan. Dia cantik lah Allah. Lepas tu kita sekarang pergi makan. Kita dah sudah makan. Thanks Ija. Thank you Ija. Thank you Ija. Belanja kita orang. Semoga murah rezeki. Cepat kahwin. Macam mana warung Cik Sena? Per 10. Saya bagi 8. 7. Belakang-belakang kau berapa? 7. Okay. Mesti okey lah. Tapi semua servis dah disebabkan orang ramai kot. Okay. Jom kita nak pergi main skuter. Jadi ke skuter? Jom.
Jepus. Tak tahu mana. Ibah guys. Ibah kena balik awal. Mak dia panggil. Kesian. Kesian mak dia. Kesian dia. Tapi Rana dah pergi jalan. Tak best tu. Wow. Sebab dia macam ini lah tempat kita jalan kaki dulu ni Ibah. Side ke? Ini dekat jalan ni kan, mesti jamik kan. Tak, sebab aku tak keluar. Aku pun tak best. Aku keluar kalau aku ada boyfriend je. Unfortunately, dah tutup. It's okay. Tapi orang still ramai lagi. Dengan last minute, kita orang pergi Salma Beach. Lepas tu, lampu tiba-tiba tutup. Jangan ambil gambar, lampu tiba-tiba tutup. Hey, dari pagi macam tu. Itulah nasib kita orang. Lepas tu nak main bin. Pin pula air bateri tak ada. Lepas tu tak reti korang kan. Okay lah, tak apalah, kita pergi jalan-jalan je lah. So kita pergi, kita plan je lah. Kita plan je pergi je lah. Ni Kenny Bakers. So tak tahu lagi macam mana. Okay, bye. Good night Kuala Lumpur. Kita orang nak check out. Siap. Hai Shikin, Imran. Mari kita check out. Ini paling berat. Ini nombor 2 ke? Ini nombor 2 berat. Okay, ini macam nak keluar. Hai. Bye, jumpa lagi. Terima kasih tumpang rumah. Ya Allah. Baiklah. Memang shower ni susun sini je lah. Bye. Okay. Tutup pintu. Ya, bye. Finally kita dapat masuk juga. Yay. After struggle. Oh my god. Hey, Ras. Mereka dah Ras makan. Dah makan, jangan buat kerja. Asyik bergerja. Kan dah keluar ni. Dah keluar duit, cek balik. Second food. Okay, dah makan. Makan. Akak ni dah lama kerja sini ke? Adik. Yang lawa baju akak kerja sini. Uniform sini lawa. Ada gantai-gantai. Akak ni macam lama ke kerja sini? Macam kaichan pula dia. Scan dulu. Terkejut aku. Rumah aku ada. Masuk dalam. Sekejap. Weh, ada kambing. Welcome to the zoo. Kita dekat kebun bangsa. Semua tak pernah ayam. Wah, ada fish. Ada
bangsa je. Cuba dia tak kejar ke orang. Baik. Ni kawan saya. Hai. Ja. Kau memang rajin eh, nenek atas. Apa? Ja. Ja. Penat ke Ja? Sebab dia panas lah. Di kebun memang tengah-tengah buka ni. Panas lah. Mana ada kebun lagi baju hitam. Kita orang buang kali. Buang lemak tadi. Kau dah pergi. Kau dah pergi makan banyak. Kita buang dah lemak. Okay. Yeay, kita dah balik daripada kebun bangsa dan peluh-peluh. Kita mandi peluh hari ni. Kita mandi peluh. Pasti sampai rumah Diva. Kita duduk dalam kereta dululah. Sejukkan diri. Okay. Bukan rumah ni. Tonton, tak tahu pergi mana. Sementara tu Diva. So, korang dapat pergi makan kat sini. Okay. Okay guys. Diva. Oh, she can test test. Test 3, 2, 1. Betul-betul buat ya, saya apa? Ini 18. Sudah tak dibuka. Dia memang akan buka susu. Ini dia kecil sikit. Ini 16 ke 14. Kenapa lain saya beli lain-lain saiz? Ini buat lagi. Hai. Bye. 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 Comel cap. Aku ni cap. Bye Ja. Bye Maizan. Bye. Bye. Selamat tinggal. Bidet.